Selamat petang, salam sejahtera. Isu hangat petang ini, apabila Megat Zaharudin letak jawatan pengarah Sapura Energy. Berita sepenuhnya, Sapura Energy Berhad hari ini mengumumkan bahawa Tan Sri Megat Zaharudin, Megat Muhammad Nur, telah meletak jawatan sebagai pengarah bebas dan bukan eksekutif syarikat itu berkuat kuasa esok. Sapura Energy dalam makluman kepada Bursa Malaysia memberitahu, tokoh korporat berusia 73 tahun itu meletak jawatan untuk mengejar kepentingan lain. Penyedia perkhidmatan minyak dan gas itu menambah, beliau juga akan berhenti menjadi pengerusi jawatan kuasa, pencalonan serta imbuhannya pada 7 Mei. Baru-baru ini, Sapura Energy telah melantik Datuk Muhammad Azlan Abdullah sebagai pengerusi baharu berkuat kuasa 7 Mei 2022 bagi menggantikan Tan Sri Shamsul Azhar Abbas yang akan bersara pada tarikh yang sama apabila mencapai usia 70 tahun. Pemodalan Nasional Berhad PNB, pemegang saham terbesarnya dengan 12.16% equity berkata ia menantikan kepemimpinan Muhammad Azlan dalam mengemudi Sapura Energy melalui proses penstrukturan semula dan pemulihan syarikat. Sapura Energy melaporkan kerugian bersih sebanyak RM8.90 bilion bagi tahun keuangan berakhir 31 Januari 2022 berbanding kerugian bersih berjumlah RM160.87 juta pada tahun sebelumnya. Pada tahun 2022, firma berkenaan telah membuat peruntukan untuk rosot nilai muhibah atas penyatuan sebanyak RM3.29 bilion serta peruntukan rosot nilai ke atas hartanah loji dan peralatan berjumlah RM2.32 bilion. Sekian isu hangat petang ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.